Tahu tak tadi, time saya on the way ke sini, kan? Saya nak masuk simpang tau. Lepas tu dekat simpang tu ada satu kereta. Kereta tu kena tak bagi signal. Sebenarnya, signal tu penting. Begitulah juga awak. Penting dalam hidup saya. Orang biasa, tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya bunga. Aku kalau saya boleh nyusun abjad kan? Saya nak letak you dekat dengan I. Tak punya harta, yang ku punya hanyalah hati yang setia tulus pada. Bismillahirrahmanirrahim. Sudikah awak menjadi pemaisuri dalam hidup saya? Awak tak salah kalau kita nak berangan. Sebab usaha tak pernah hianati hasil. Saya berangan ke tadi? Nak berangan. Tapi boleh jadikan realiti tak? Kenapa tak boleh pula? Klise kan? Drama Melayu kan? Memang macam ni lah. Oh iyalah, kita kan Melayu. Jomlah, kita ke syurga.